pengacara Robert Yap. Luar biasa. Oke. How do you feel? I feel good. Sama-sama ya. I feel good. I feel great. I feel champion. I feel good. I feel great. I am the champion. I am the champion. I am the champion. Bagus, luar biasa ya teman-teman. Ini adalah kali pertama saya datang ke Surabaya. Oke. Saya memang ada bermimpi. Saya nak datang ke Surabaya, nak jumpa teman-teman Prudential, agen Prudential yang luar biasa. Bagi satu tepukan. Slide. First slide. Okey, teman-teman, beranikah anda semua nak membuat satu perbezaan dalam kehidupan kita? Adakah kita berani membuat satu perubahan, perbezaan dalam kehidupan kita? Teman-teman, hari ini saya tahu teman-teman ada di sini nak membuat satu perbezaan dalam kehidupan kita. Kita mesti berani membuat sesuatu keputusan semasa kita nak membuat perbezaan dalam kehidupan kita. Saya tahu teman-teman, ramai yang berfikir saya adalah keluar daripada keluarga yang miskin. Saya tahu teman, susah nak buat insuransi. Dia bilang industri insuransi tak bisa buat pak. Adakah sesiapa di sini, teman-teman, adakah sesiapa yang sini yang bertentangan sama saya? Industri insuransi ini tak bisa buat. Adakah sesiapa yang berani bertentang dengan saya? Jom keluar. Teman-teman, saya dah pergi ke banyak negara. Negeri China. Adakah sesiapa yang di sini yang tahu berbahasa Mandarin? 有谁会讲华语吗？这里有没有？好，所以讲台语一个不了，会听华语。OK， semasa saya pergi ke negara China, saya pernah tanya dia, teman-teman dia, adakah pernah dengar pidato saya ataupun sesi saya? Dia bilang belum. Yang ramai ini tanya orang-orang Cina, Pak, you ini daripada mana Pak? Saya ini daripada Malaysia. Daripada perusahaan insuransi mana Pak? Prudential. Oh, you ini orang apa Pak? Saya bilang saya ini orang Cina. Cina dari mana? Dari Malaysia. Tak percaya Pak, mengapa? Kan kulit hitam, mana orang-orang Cina kan putih. Saya bilang orang Cina Malaysia memang hitam. Mengapa Pak? Kan dia lahir waktu malam, sebab itu hitam. Dia bilang bukan Pak. Dia bilang bukan. Semasa bapa dan mak ngewek tak buka lampu Pak, sebab itu hitam. Dia bilang. Dia lagi pandai. Teman-teman, saya bilang berani membuat perbezaan dalam kehidupan. Semasa saya masih kecil, teman-teman, saya adalah daripada keluarga yang miskin. Sebenarnya saya keluar daripada keluarga yang miskin. Saya mempunyai 9 adik-beradik. Masa itu kan tak ada Astro, tak ada TV. Kerja bapa saya hanya ngewek keluarkan 9 orang anak. Itu yang kerja dia. Selepas itu dia pula meninggal. Umur yang saya ingat lebih kurang umur 40 lebih. Dia dah meninggal mendapat kecelakaan kemalangan, teman-teman. Masa itu saya masih kecil. Saya adalah anak kedua dalam keluarga saya. Ibu dia terpaksa kerja, nak menoreh getah, dapatkan pendapatan yang rendah.
nak bagi pelajaran, nak bagi makanan bagi 9 orang anak bukan susah, bukan senang. Teman-teman, bisa kita buat sebagai ibu sekarang. Masa itu kita susah nak makan, nak beli beras pun susah. Ibu terpaksa minta, seperti sedekah, seperti pengemis minta dengan orang, nak minta duit, nak beli beras, nak masakan untuk 9 orang anak. Seorang ibu yang menurai getah, pendapatannya berapa banyak? Masa itu ayah saya ada buat satu perkara yang baik. Dia ada beli polis asuransi yang kecil, tapi semasa itu sebelum kita dapat uang polis asuransi, kita minta dengan pakcik, dengan bapa, adik-beradik bapa saya. Dia orang bilang kita mana ada duit, walaupun bapa adik-beradik saya kaya, tapi dia orang bilang tak ada duit. Hanya ejen asuransi dia bilang, Pak, Ibu, bapa ada pernah beli polis yang kecil, tapi kita akan bagikan, kita akan dengan secepatnya kita uruskan. Kita adalah daripada perusahaan Indonesia, kita akan secepatnya kita uruskan untuk dapatkan duit itu untuk berbelanjaannya. Teman-teman, hari itulah saya berfikir, walaupun adik-beradik yang ada duit, yang kaya, tapi yang datang ke rumah hanya bagi nasihat, Tuhan akan jaga sama you, Tuhan akan jaga anak-anak you, tapi tak ada orang yang mengeluarkan duit, tak bagi duit. Apa yang kita perlu masa itu? Ibu saya perlu duit, bukannya nasihat. Teman-teman, baru saya bermimpi, jikalau saya menjadi seorang dah besar, saya nak jadi ejen asuransi Prudential. Itu yang saya membuat satu keputusan masa itu. Saya berani membuat perbedaan dalam kehidupan saya masa itu. Teman-teman, asuransi ini adalah, industri asuransi ini adalah luar biasa. Hari ini, teman-teman, harta yang saya ada, pendapatannya begitu, saya dah 21 tahun dalam bidang industri ini. Saya masih dapat pendapatan begitu, Pak. Tahun 2009, pendapatan saya, teman-teman, sebulan, teman-teman fikir, lebih daripada 90 juta sebulan. Teman-teman, dah 21 tahun dalam bidang ini. Walaupun hari ini saya tidak bekerja, harta yang saya ada, ruko, kondominium, industri, factory yang saya ada sekarang, dalam 21 tahun yang saya cari, walaupun saya tak ada kerja hari ini, saya akan dapat pendapatannya tidak kurang, teman-teman, tidak kurang daripada hingga 70 hingga 80 ribu rupiah juta, hingga tidak kurang daripada 70 juta daripada income saja saya punya, yang harta yang saya ada, teman-teman, walaupun saya tak ada kerja hari ini. Itu yang saya cari. Saya tahu, teman-teman, ada yang banyak leader, ejen asuransi yang dapat cari duit, tapi tak tahu bagaimana nak simpan duit itu. Saya tahu pernah orang yang kerja dah dapat 500 juta sebulan, 600 juta sebulan. Saya dah pernah tengok leader sebulan, teman-teman. Saya bukan cakap saya adalah orang yang luar biasa, tapi ada yang ejen-ejen yang luar biasa dah 30 tahun, 40 tahun dalam industri ini, tapi hari ini tak ada duit juga. Teman-teman, selalu saya bilang, how you earn your money is not important, but you must know how to save. Nak tahu bagaimana nak simpan duit itu, teman-teman. Itu yang usaha dalam kehidupan kita. Kita jadi asuransi yang luar biasa, tapi mengapa membuat? Bila keluar, bilang mobilnya kecil, vilanya kecil, rumahnya kecil, masih buat apa? Kita datang industri asuransi ini nak cari, nak mimpi besar. Mimpinya besar. Adakah teman-teman you ada mimpi yang besar? Dan kalau itu kehidupannya, kita nak buat satu perbedaan dalam kehidupan teman. Jangan datang sebagai ejen yang biasa. Enggak.
nak jadi seorang yang luar biasa. Dream, mimpi, uncommon dream, uncommon mimpi. Saya nak. Next. Teman-teman, tengok. Adakah tanya diri sendiri? Tepat tanya diri sendiri. Adakah dalam 4 bulan ini saya ada buat sesuatu berbeza dalam kehidupan saya? Adakah kita buat? Adakah teman-teman tanya diri sendiri? Tepat dalam diri sendiri. Adakah saya buat sesuatu perbezaan dalam industri ini? Dalam 4 bulan ini? Kalau tidak, apakah harus saya ada buat? Adakah dalam kehidupan saya, income saya ada meningkat daripada tahun setahun? Teman-teman, 21 tahun saya masih buat insuransi, saya masih pergi jumpa anak nasabah. Saya akan beritahu bagaimana saya masih buat prospecting, saya masih recruiting. Dalam 4 bulan ini saya dah recruit 19 anak nasabah. Memang saya dah recruit banyak, tapi ini 19 darai. Yang saya mimpinya uncommon, saya nak membuatkan mereka tiap-tiap orang walaupun tak dapat MDRT, at least foreign trade qualifier. Itu yang mimpi saya, teman-teman. Bukan sebenarnya saya nak jadi kaya, tapi saya mau anak ejen saya nak jadi kaya. Itu artinya saya berjaya dalam kehidupan ini. Saya sukses dalam kehidupan saya. Itu yang saya mau, income, teman-teman. Lifestyle. Bagaimana? Adakah kehidupan kita biasa ataupun berbeda? Maukah teman-teman kehidupan kita berbeda daripada orang yang luar di sini? Mau. Itu sebab itu kita datang bagi kita tepukan, teman-teman, bagi anda semua. Itu yang kita mau, teman-teman. Career, fikir, mimpi. Saya jadi ejen asuransi. Mengapa? Mengapa saya jadi ejen asuransi? Adakah datang sini duduk dan dengar pidato saya lah? Bukan. Saya nak buat satu perbezaan dalam kehidupan kita, karya kita. Saya nak jadi ejen apa? Ejen top, ejen dalam Prudential. Bukan saja dalam Prudential, dalam seluruh Indonesia. Itu yang mimpi kita. Teman-teman, saya beritahu. Semasa saya jadi unit manager, ada ramai teman-teman saya bilang, Pak, saya lah di Prudential ini, di Malaysia, semuanya orang Cina. You kan orang India. Bagaimana you boleh jadi top unit manager dalam bidang industri insuransi ini dalam Prudential? Tak mungkin, Pak. You tak bisa buat, Pak. Dia bilang begitu. Saya akan bertentang dengan mereka. Saya akan buktikan. Saya akan jadi top unit manager dalam Prudential di Malaysia untuk tahun ini juga. Teman-teman, tahun 96 saya panggilkan ejen-ejen saya, berbicara sama mereka. Tiap-tiap hari melawat ke rumah mereka, jumpa ejen, sarapan pagi, lunch, dinner, appointment dengan ejen-ejen. Teman-teman, percayalah. Itu saya bilang, jangan harap, percaya. Bila you harap, saya akan tunjuk. Bila you harap, you tidak mempunyai kekuatan. Bila you percaya, you mempunyai kekuatan dan semangatnya nak jadi top unit manager. Tahun itu saya jadi top unit manager seluruh di Prudential di Malaysia, teman-teman. Itu yang kita buktikan. Family, teman-teman, saya tahu ramai leader, ramai ejen yang percaya sukses dalam industri ini, tapi dah sukses dalam kerja, tapi dia gagal dalam keluarganya. Teman-teman, kita datang ke industri ini untuk apa? Mengapa kita datang ke industri ini? Kita nak cari duit, nak jaga anak, isteri dan keluarga ibu bapanya. Itu yang niat kita. Bukan cari duit dan tinggalkan dan gagal dalam keluarga. Itu bukan hidupan yang baik. Family is important in our life. Teman, kita nak cari duit, kita nak cari income, mustahil. Tapi kita harus juga jaga keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita. Itu yang kita mimpi. 20 tahun dulu saya mimpi, teman-teman. Saya nak beli villa. Inilah villa yang saya mau. Saya dah jumpa pergi ke banyak tempat, saya nak tengok villa. Tapi bila jumpa satu villa, inilah villa yang saya harus mau. Inilah mimpi saya. Hari ini saya beli villa. Saya ada mimpi, saya nak bawa mobil yang besar. Adakah teman-teman yang mimpi mobil yang besar? Ya.
Ini adalah Mercedes-Benz yang keempat yang saya bawa. Saya memang mimpi teman-teman. Itu yang saya mau. Saya mimpi saya nak beli kondominium di pantai, tepi pantai. Itu yang mimpi saya beli. Teman-teman, inilah industri yang kita boleh beli begitu. Adakah di luar ada mana-mana industri yang bagi begitu banyak bintang? Tidak. Ini industri adalah luar biasa teman-teman. Kita harus berani membuat satu perbedaan dalam kehidupan ini. Teman-teman, percayalah. Sebelum keluar daripada bilik ini, tuliskan, ambil kertas, buku tulis. Dalam tahun ini, saya nak jadi sebagai ejen apa? Saya nak jadi ejen top ejen dalam Prudential. Saya nak jadi top ejen di Indonesia. Saya nak beli mobil yang besar yang saya mimpi. Saya nak beli rumah besar yang saya mimpi. Tuliskan apa yang anda mau. Tuliskan dalam buku itu. Tiap-tiap hari sebelum tidur, tengok, inilah mimpi saya yang harus saya mencapai dalam tahun ini 2019. Teman-teman, 2010. Jikalau saya tak mencapai 2010 apa? Setahun lagi 2011, 2012 boleh. Harus kita tuliskan. Ini yang saya mau. Mimpi teman-teman, mimpi yang uncommon. Next. Teman-teman, saya tahu ramai yang buat aktiviti. Mengapa kita harus buat aktiviti teman-teman? Tengok. Apply 80-20. Hanya 20% yang penduduk yang kontrol 80% hartanya. Maknanya 20% hanya mempunyai harta. Teman-teman, ini teman-teman anda adalah 20% daripada penduduk di Surabaya yang mempunyai 80% hartanya. Teman-teman, bagi satu tepukan. Anda lah yang harus dapatkan harta itu. 20% of your activity yang akan bawa 80% hasilnya teman-teman. Result hasilnya. Jika kita buat 20% aktiviti tiap-tiap hari, saya akan tunjuk bagaimana kita nak buatkan aktiviti. Teman, adakah pernah anda semua tanya, tepuk darah tanya diri sendiri, adakah anda semua berani bangun jam waktu 5 pagi pergi ke pasar dan buat prospecting? Beranikah? Saya berani teman-teman. Saya bawa ejen-ejen Prudential pakai baju t-shirt Prudential pergi ke pasar yang jual sayur. Kita tanya, teman, kita pergi bangun pagi, kita cabar, kita bertentang, mari kita pergi. Apa yang fikir insuransi Prudential ada keluar satu polisi yang luar biasa, Bu. Bolehkah bagi 5 minit saya nak berbicara? Ibu bilang, saya tak ada masalah, saya nak jual sayur apa yang macam. Tak apa, Bu, saya hanya 5 minit saja. Kalau ibu tak senang, tak apa, bagikan nombor telefon, saya akan kontak sama ibu. Ataupun ibu beberapa habis kerja, Bu, saya akan jumpa sama ibu. Teman-teman, tiap-tiap hari seminggu kita pergi, bangun pagi pergi. Ejen-ejen saya bilang, bapak ni gila, pagi-pagi buta-buta waktu jam 5 pagi nak bangun kita pergi kan. Sebab saya nak kasihkan training insuransi. Buat insuransi senang, bukan senang, Bu. Teman-teman, bukan senang, susah. Tapi kalau kerja yang senang, mana yang bagi income begitu besar? Teman-teman, percayalah diri sendiri. Komisen dan bonus di Indonesia, di Prudential, di Indonesia lebih tinggi daripada Malaysia. Teman-teman, percaya. Saya bukan bohong. Percaya teman-teman. Yang saya tahu hari itu saya ada di mana? Di Malaysia. Ada 500 ejen-ejen. Adakah sesiapa yang di sini Surabaya? Saya ada nampak ejen-ejen daripada Surabaya yang datang ke Kuala Lumpur. Teman-teman, siapa tu? Wah, 1, 3. Bagi satu tepukan bagi dia orang. Itu adalah top agent daripada Surabaya yang datang ke Kuala Lumpur. Pas itu saya ada di situ. Baru saya tahu teman-teman, komisen dan bonus anda semua lebih tinggi daripada Malaysia. Inilah masanya teman-teman. Harus buat kerja dengan baik-baik. Dapatkan pendapatan yang tinggi dengan cepat. Kalau tidak lagi 5 tahun ataupun 10 tahun akan berubah seperti Malaysia dan Singapura. Inilah masanya nak cari duit.
Cari sebanyak yang boleh. Betul, benar, teman-teman. Akan datang. Mungkin 10 tahun lagi, 5 tahun lagi, belum tahu lagi. Inilah masanya. Teman-teman, harus kita buatkan ini. Tiap-tiap hari saya pergi begitu, teman. Saya jumpa seorang yang menjual ikan. Teman-teman, ikan. Dia adalah wholesaler. Maknanya dia bawa daripada seluruh Malaysia ikan dan dijual kepada kedai-kedainya, ruko-rukonya. Dia jual. Begitu, teman-teman. Semasa saya tanya dia bilang dia adalah orang Cina. Saya tanya, nama dia Ai. Pak Ai, Pak, saya datang daripada Prudential, Pak. Saya nak jumpa sama Pak, nak membuatkan berbicara mengenai insurans, Pak. Bagi saya 5 minit, Pak. Dia bilang saya sibuk, Pak. Okey, saya sudah ada insurans, Pak. Dia bilang saya sudah ada insurans. Saya dah beli banyak, Pak. Daripada Prudential, daripada Credison, banyak company, Pak. AIA saya dah beli, Pak. Saya cukup, Pak, insurasi. Supaya berbicara sama saya, Pak. Tapi, Pak, bagus, Pak. Bapak percaya dengan insurans, polis insurans. Itu yang bagus. Itu yang saya memang saya minat nak jumpa orang yang tahu mengenai polis asuransi, Pak. Saya bagi 5 minit saja, Pak. Saya tak ada masa, Pak. Pak, saya nak tahu sama Bapak, pukul berapa, Pak, Bapak akan habis kerja. Dia bilang, kerja saya akan habis pukul waktu 4, Pak. Oh, jam 4, Pak. Okey, waktu 4, saya akan jumpa sama Bapak selepas jam kerja, Pak. Okey, dia bilang boleh datang. Tapi saya dah beli, Pak. Mengapa you nak jumpa sama saya? Pergilah jumpa orang-orang lain yang belum ada polis asuransi. Saya bilang tak apa-apa. Saya nak buat satu summary. Teman-teman dengar baik-baik, ya. Besok maaf. Ini adalah teman-teman buatkan sendiri satu borang seperti ini. Summary sheet. Summary sheet maknanya begini. Saya bilang, Pak, hanya bagi saya 5 minit saja. Selepas waktu kerja, saya nak jumpa dengan Bapak. Saya nak berbicara 5 minit saja. Kalau Bapak cukup beli polisi asuransi, saya tak akan berbicara dengan Bapak. Saya akan keluar dari rumah ini. Bagi saya 5 minit saja, Pak. Dia bilang, jangan datang ke rumah. Bolehkah kita jumpa dekat kedai kopi? Saya bilang, okey, Pak, kita jumpa kedai kopi, Pak. Sebab saya tahu dia ada duit banyak. Sebelum saya jumpa dia, saya dah buat prospecting, dah survey. Dia bilang, ini orang memang kaya, tapi loki. Tinggi. Dia tak keluar duit. Tapi sebenarnya dia memang ada polis asuransi. Saya bilang, Pak, saya tanya Bapak. Bapak bilang, Bapak ada polis asuransi banyak. Berapa banyak, Pak? Dia bilang, saya banyak. Tapi saya dah beli banyak company, saya tak tahu berapa banyak. Oh, begitu, Pak. Lepas itu saya tanya dia, Bapak, tahu apa polis asuransi yang Bapak beli? Dia cakap, saya dah beli simpanan, perlindungan, itu saja, medical card ada. Oh, begitu, Pak. Okey, Bapak yang sebenarnya tidak tahu berapa banyak, ya. Dia cakap, itu, Pak, sebab itu saya nak jumpa sama Bapak. Bagi saya 5 minit, Pak. Bagi polisi dia. Oh, polisi ada di rumah. Tak apa, Pak, kita jumpa dekat kedai kopi. Lepas berbicara, baru kita pergi ke rumah, ambil polisi itu, Pak. Okey, begitu. Bila saya berbicara, saya bilang sama dia, Bapak, saya akan buat satu summary sheet. Maknanya begini. Tarik Bapak beli, date. Nombor polisnya. Okey. Dan apa polis? Okey, sum insured. Sum insured. Lepas tu apa yang polisi dia adalah, Pak? Adakah medical card, simpanan, perlindungan, begitu. Dia sendiri buatkan. Saya bilang, saya akan tuliskan semua polis yang Bapak ada. Lepas itu Bapak sudah senang tahu adakah polis berapa banyak, berapa perlindungan, adakah medical card berapa. Ini kan senang, Pak. Lain kali Bapak tengok polisi summary ini, saya buat satu file. Teman-teman, saya buat satu file baik-baik. Dengan itu saya bagi dia. Bila dah jumpa summary ini, dia baru tahu, teman-teman. Dia dapat tahu dia memang ada medical card, dia memang ada perlindungan, tapi critical penyakit, polis asuransi critical penyakitnya tak cukup. Bila saya berbicara dengan dia, saya terangkan, begini, Pak, tak cukup critical, Pak. Jikalau Bapak dapat sakit, Pak, kalau kemarin Bapak dapat sakit, Bapak hanya dapat 20 juta saja, Pak.
Polis asuransi ni tak cukup Pak. Kalau you nak pergi, kalau you dah sakit, siapa yang boleh ambil alih kerja ini Pak? Adakah anak-anak yang boleh ambil yang jual ikan ini? Saya bilang, kalau dia cakap betul ke saya tak cukup? Tak cukup Pak. You ada simpanan, you ada medical card, tapi kritikalnya tak cukup. Dia bilang, okey, bagi ini saya nak buatkan satu kritikal untuk saya. Teman-teman, percaya, selepas saya berbicara sama dia, saya buatkan satu cadangannya untuk dia, summary. Bila saya buatkan Pak dengan dia satu polisi, sebenarnya saya jual sama dia polis asuransi kritikal, premi dia setahun 90 juta teman-teman. Tengok, bukan senang kan? Bukan senang, tapi susah. Saya tahu, tapi bagaimana you terangkan kepada dia? Selepas saya buatkan, saya dah berapa kali, 3 kali saya pergi ulang kali. Mula-mula saya buat 120 juta. Dia bilang tinggi Pak. Balik. Lepas itu saya buatkan sekali lagi 100 juta. Dia pun bilang tinggi. Balik. Kemudian saya buatkan sekali lagi 100 juta dengan 90 juta. Lepas dia bilang, Pak, banyak tinggi Pak, saya takut Pak, mungkin hari ini bisnes saya bagus, saya boleh bayar 90 juta. Tapi mana tahu lepas 2 tahun, 3 tahun ataupun 4 tahun bisnes saya jatuh. Bagaimana saya nak jual? Bagaimana saya nak bayar premi ini Pak? 90 juta bukan senang. 90 juta rupiah premi dia setahun. Saya bilang, Pak, saya nak tanya sama you Pak, hari ini villa ini dia memang ada villa yang besar. Saya bilang, Bapak, semasa Bapak bila beli villa ini, adakah Bapak fikir, villa ini dah berapa juta? Kalau hari ini villa ini berapa juta Pak? Saya tanya sama dia. Dia cakap villa ini adalah 1 miliar. Lebih daripada 1 miliar. Lebih daripada 1 miliar. Adakah Bapak bila-bila fikir, sekarang saya mampu bayar installment, tapi lepas 5 tahun 10 tahun, bolehkah saya mampu bayar installment ini? Dia pun bilang, kalau memang tak mampu, saya boleh jual. Begitu Pak. Polis asuransi ini begitu. Kalau Bapak bayar hari ini, mungkin 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, Bapak rasa lepas 4 tahun saya tak mampu bayar, boleh kurangkan. Submission kurangkan, tak rugi Pak. At least you ada perlindungannya. Begitu kan? Begitu boleh Pak, saya boleh bayar. Tengok, teman-teman, kita harus beritahu. Memang kita ada banyak rejection, banyak problem, tapi bagaimana kita nak terangkan kepada dia? Ini satu cara buat summary. Saya dah buat banyak sales Pak. Sampai sekarang saya masih pakai. Orang bilang saya dah banyak polis asuransi, saya dah banyak. Tapi bila kita tanya, berapa banyak Pak? Berapa polisi Pak? Dia tidak tahu. Bila you bayar Pak? Bayarannya bila you bayar? Belum tahu, tidak tahu berapa banyak, tidak tahu. Bila semasa kita buat begini, buatkan file cantik bagi dia, dia dah tahu, saya ada begini, bila kita bayar berapa commission. Teman-teman, ini kita harus buatkan. Begini kita boleh dapatkan banyak salesnya. Okey, saya pun tahu banyak ada bilang, orang bilang banyak bagi rejection. Nanti saya akan. Okey, next. Teman-teman, yang 80-20, 20% of your activity, will bring 80% of hasil. Teman-teman, kita hanya buatkan 20% punya aktiviti saja. Tiap-tiap hari, apa yang kita harus buat? Macam part-time agent. Berapa ramai kat di sini part-time agent? Please. Semuanya full-time? Part-time? Ibu, boleh datang ke sini Bu? Bagi dia satu tepukan. Jangan. Ibu dia takut. Jangan takut Bu. Mari. Okey, tengok. Ibu, you dah kerja dalam industri insurans ini berapa lama Bu? 1 bulan. 1 bulan saja. Siapa dah buat lebih daripada setahun? Yang masih part-time? Ibu? Sila. Okey, duduk. Bu? Ibu malu. Bagi dia satu tepukan. Cepat, saya tak ada masa. Bu, mari. Yang part-time, masih part-time. Mari Bu, cepat kan. Saya tak ada masa nanti. Saya nak cepat. Okey. 12 saya kena berhenti. Okey, Pak, Bu, dah berapa lama Bu dalam industri insurans ini?
2 tahun. Sebagai seorang ejen, kalau ibu pergi ke nasabahnya, bu berbicara begini. Begini bu, seorang ejen ya, semasa you jumpa nasabah, you nak berani dengan your action dan your tone of voice. Sebenarnya bukan saya pergi dekat nasabahnya, yang sini, bukan begitu pak. Bu, berbicara tapi terang, sharp, eye to eye. Itu yang berani. Jangan bila dipandang dengan anak sabar, dipandang seperti anak sabar pandang you. Bukan begitu, you nak berani berbicara. Sebab mengapa ibu masih dah 2 tahun masih takut nak jadi full time agent? Sebab income dia kurang. Bu, begitu? Enggak. Apa tu? Apa sebabnya? Masih belum jadi full time. Bagi bu, bagi cepat. Cepat bu. Sudah buat keputusan nak jadi full time? Bila? Kalau bila macam ni saya tak nak buat. Okey, workshop saja. Okeylah, dia dah full time. Bagi dia satu tepukan. Okey bu, kita akan pergi cepat. Saya terpaksa nak cepat. Okey, next come. Okey. Sebelum ini. Mana ni? Okey, tengok bu. 20% aktiviti akan bawa 80% hasil dia. Teman, 20% aktiviti 20% saja. 20% of activity will account for 80% of your perbelanjaan dia. Ya, kita pun ada perbelanjaan. Kita nak jumpa anak sabar, nak taruh minyak, mobil, kan? Banyak teman-teman. Semasa saya datang masuk industri asuransi ini, you tahu apa yang saya bawa? Teman-teman, semasa saya jadi ejen industri asuransi ini, saya bawa Honda tanpa perbintu. Honda tanpa perbintu. Ada pernah tengok Honda? Honda yang tak ada pintu? Honda motorbike. Tapi hari ini kita bawa Honda yang berpintu ya. Itulah instruksi luar biasa. Teman-teman, luar biasa. Mobil pertama saya adalah Honda yang berpintu. Sebelum itu adalah setahun saya bawa Honda yang tanpa berpintu, teman-teman. Industri ini luar biasa. Okay, next. The activity that represent 80% of your expenses, perbelanjaan dia. Okay, may not bring profitable activity. Teman-teman, saya tahu ramai yang buat activity tapi perbelanjaan dia 80%. Tapi tak bawa hasil. Apa? Kita membuat aktiviti yang bersia-sia. Bersia-sia, bukan serius. Kita jumpa anak sabar, cerita apa? Kita tanya keluarga, macam-macam. Lepas itu, tak buka mulut, tak berani buka mulut. Ada. Teman-teman, ada pernah dengar polis asuransi Prudential yang luar biasa baru-baru ini keluar? Teman-teman, walaupun kita dah ada polis asuransi Prudential dah 20 tahun, 30 tahun, tak apa teman-teman. Bila you jumpa anak sabar, you bilang, teman, Pak, Prudential baru ada keluar satu polis asuransi yang luar biasa pak. Mau pak? Bapak nak dengar? 5 minit pak. Dibilang sama saya, Pak, saya kalau you nak berbicara polis asuransi, jangan datang. Jangan datang jumpa sama saya. Dia kan teman saya, teman baik. Saya bilang sama dia, apa pak? Begini pak, you adalah teman saya baik. Sebenarnya saya datang sini, saya bukan nak jual polis asuransi sama you. Okey, saya nak buat satu presentasi pak. Saya nak buat satu presentasi. Ini adalah saya nak buat satu presentasi kepada saya sebab saya nak jual kepada teman saya pak, bukan kepada you pak. Bolehkah bapak bagi saya 10 minit, kita buat presentasi, bapak dengar baik-baik. Jikalau bapak tahu mula-mula saya buat ejen asuransi ya pak, dengar baik-baik ya. Saya cakap, saya bilang, bapak dengar baik-baik. Kalau bapak saya ada buat apa-apa kesilapan ataupun salah, bapak beritahu saya ya, nasihatkan saya. Dia bilang, boleh pak. Okey, saya akan buat presentasi. Apa nama bapak? Depi. Saya adalah ejen Prudential. Okey, ini adalah satu polis asuransi yang luar biasa. Baru Prudential keluarkan. Ini adalah simpanan dan juga kawal kritikal. Juga ada medical card. Saya tanya sama dia, Pak, mari Pak. Depi, mari ke sini. Cepat. Kita tak ada masalah. Okey, David. Okey, saya tanya sama dia. Dengar, ini adalah teman saya. Sebab bila kita pergi teman yang baik, dia bilang, jangan datang, jangan jumpa sama saya nak jual insurans. Kalau nak jual insurans, jangan datang. Pergi jumpa lain orang. Ada pernah?
Pernah. Segala marah. Adik-beradik pun ada begitu. Saya selalu bilang, Pak, bukan saya nak jual polis asuransi, Pak. Bapak hanya saya nak Bapak dengar untuk 10 minit presentasi saya. Presentasi ya. Kalau baik, Bapak bilang baiklah. Tak baik, Bapak, saya akan buatkan pertukaran dia. Bapak, saya nak tanya sama you, Pak. Okey? Bapak, ada pernah beli polis asuransi? Belum, Pak. Okey, begini, Pak. Bapak ada pernah teman-teman ataupun saudara mara ada pernah masuk hospital, Pak? Ada tak? Ada pernah masuk, ada pernah you ada pergi ke hospital jumpa teman-teman hospital? Belum. Jikalau teman Bapak yang dah masuk hospital dekat ICU, Pak, ICU dia tidur, mas ada sini dia tidur. Sebenarnya Bapak pergi melawat teman anda, apa Bapak akan beli? Biasanya nak pergi jumpa teman-teman kan, kita akan beli apa, Pak? Buah-buahan. Betul. Kita akan beli buah-buahan, kita pergi bagi teman yang duduk di ICU, mas ada sini. Adakah teman kita makan buah apple itu? Dia dah tidur dekat katil, mas ada sini. Dia tengah bangun. Bila dia nampak you beli buah-buahan, apple pergi bagi dia. Bolehkah dia makan apple? Boleh. Bapak, kalau contohlah Pak, contoh jangan marah Pak. Bapak kalau duduk ICU, okey, dekat mas, Bapak kan tak ada insurans, you duduk ICU, duduk mas, dekat swasta, okey, Columbia Hospital. Saya beli buah-buahan bagi Bapak. Bolehkah Bapak makan buah itu? Tidak boleh. Tidak boleh Pak. Kalau tidak boleh, Bapak mengapa you tidur? Mas, dah berapa hari dah tidur katil, tak bangun, mengapa? Dia fikir, kalau saya bangun, siapa nak bayar bil itu? Lagi baik saya tidur. Bapak, kalau saya datang dekat Bapak, saya cakap, Bapak, tak apa Pak, jangan takut Pak, jangan khawatir Pak. Okey? Bapak tiap-tiap waktunya, tiap-tiap satu waktu, dia akan datang jumpa Bapak. Doktor baru yang datang, spesialis tengok Bapak, cek semua, jangan takut Pak. Semua bilnya akan ditanggung oleh, dijaga oleh Prudential Pak. Medical card, you ada medical card Pak, you jangan khawatir Pak. Okey, you jangan khawatir. Tiap-tiap nurse akan jaga, nurse yang cantik-cantik akan jaga you, pada mandi sama you. Semua akan dijaga, ada TV, airport semua Pak. Jangan takut Pak. Bilnya akan dibayar oleh Prudential Pak. Okey Pak. Saya bilang teman-teman, dia akan nak bangun ambil mas. Terima kasih Pak. Dia taruh dia tidur. Sebab dia tak mau bangun, mengapa? Kalau saya bangun, saya pernah bayar bil. Lagi baik saya tidur terus balik, tak payah bayar bil. Ada yang fikir begitu, dia mau apa? Yang masalah dia duit. Siapa nak bayar? Betul Pak. Kalau satu hari Bapak masuk begini, siapa yang akan bayar bil itu Pak? Pak. Apa you nak takutkan saya? Bukan Pak, saya nak terangkan Pak. Bapak jangan beli. Tapi saya nak terangkan, saya nak buat presentasi. Lepas dengar teman-teman saya, dia bilang, Bapak, kalau saya nak beli berapa banyak Pak? Bapak kan dulu cakap tak mau beli insurans. Tak, saya dah takut. Bila you dah berbicara sama saya dah takut Pak. Presentasi saya memang minat nak beli Pak. Prudential simpanan dengan medical card. Dengar. Teman-teman, bagi dia satu tumpakan. Bagi tubuh. Teman-teman, ramai teman-teman kita, dia halau kita. Dia bilang saya kenal polis asuransi. You minta 10. Hanya bagi 10 minit Pak. 10 minit saja Pak. Okey, bagi titik, 10 titik saja. Saya akan berbicara sama Bapak. 10 minit. Bila dah dengar ramai teman-teman saya berubah fikirannya. Dia bilang saya nak, sebab dia dah rasa takut. Itu yang cara kita buat sesi. Okey, come. Teman-teman, tengok. Arahkan usaha. Teman-teman, direct your effort to get result. Arahkan usaha anda semua untuk mendapatkan hasilnya. Okey, hasil yang baik. Jangan, bukan, okey, you direct your effort. Saya nak hasilkan yang baik. Maknanya saya think insurance. Polis asuransi, berapa prospek saya nak jumpa hari ini? Berapa anak sabar saya nak jumpa hari ini? Besok pagi berapa anak sabar saya nak jumpa? Arahkan, teman-teman, arahkan. Saya tahu banyak rejection, memang ada banyak rejection. Saya ada pernah dengar yang anak sabar saya bilang, Pak, saya tak percaya insurans Pak. Mengapa Pak? Dia bilang, kalau saya beli polis asuransi, janda akan jadi kaya. Pernah. Dia bilang, saya beli polisi, bila saya meninggal, isteri saya janda akan jadi kaya. Nanti dia akan kahwin orang lain. Pak, ada pernah dengar itu? Ada. Saya ada pernah dengar.
Pak, saya ada satu anak sabarnya, nama dia Fadil. Dia adalah wakil rakyat di kampung. Memang ada kaya, memang orangnya kaya, tapi tak ada polis asuransi. Dia bilang, bila saya jumpa Pak Salah, kalau you nak berbicara polis asuransi, jangan jumpa saya. Sebab saya tak percaya polis asuransi. Mengapa Pak? Kalau saya beli, nanti saya beli besar, nanti saya sudah meninggal, janda akan jadi kaya, nanti dia kahwin lagi dengan orang. Saya tanya sama dia, Pak, you adalah teman baik saya, tapi jangan marah ya Pak. Dia cakap, kalau saya tanya soalan-soalan yang mungkin you sedih, tapi jangan marah. Saya minta kebenaran Pak. Tak apalah salah, apa you mau tanya lah. Banyak polis, ejen insurans dah tanya sama saya pun tak ada marah. You boleh tanya lah. Okey Pak. Pak, hari ini Bapak bilang, kalau saya beli insurans, janda akan jadi kaya. Kalau dia ada duit, kenapa dia nak kahwin lagi Pak? Kalau dia tak ada duit, dia kena jaga you punya anak. Dia nak bagi makanan, belajaran, rumah nak tempat tinggal. Tak ada duit, dia terpaksa kahwin Pak. Maukah Bapak tengok isteri Bapak dah meninggal, dah pergi ke Tuhan, tapi isterinya kahwin lagi satu. Bapak malam-malam daripada atas tengok orang lain yang perlu isteri yang Bapak. Apalah bilang begitu Pak? Saya kan dah bilang jangan marah. Saya tak tanya soalan. Janganlah tanya soalan macam ni. Ini benar Pak. Kalau you bilang saya dah jadi kaya, orang janda akan kahwin. Kalau you tak ada duit, dia pun terpaksa kahwin juga. Bila dia kahwin, orang lain perlu isteri awak, you nak daripada atas tengok orang lain orang perlu isteri you. Janganlah cakap macam itu. Bukan itu saja. You punya anak, you mempunyai 4 orang anak Pak. Maukah orang lain pukul anak anda? Darah daging sendiri pukul, pergi kerja, pergi cari duit, pergi dalam cuci mangkuk, kedai kopi, pergi kerja, bagi duit sama dia. Maukah you tengok begitu Pak? Salah, itulah you takutkan saya. Betul Pak. Ini benar Pak. Saya dah pernah nampak dengan mata Pak. Sendiri Pak, saudara sendiri saya. Pak, satu hari Pak, dah ulang tahun. Isteri bilang, anak, Bapak dah setahun dah meninggal. Pergilah ke kubur, sembahyang untuk Bapak. Anak bilang, silakan punya Bapak. Tak ada beli insurans. Masa saya nak pergi sekolah, saya kena pergi kerja, mau pergi sembahyang dekat kubur. Saya pergi kubur dia, kencing atas kubur dia. Maukah Bapak dengar anak pergi kencing atas kubur Bapak? Apalah salah begitu? Betul Pak, ini akan jadi kalau tak ada insurans. Jangan cakap banyak-banyak. Berapa saya nak beli? Beritahu saya. Mula-mula Pak, dia hanya bayar 560,000 saja. Tiap-tiap bulan 560,000. Dengar, 560,000 saja mula-mula dia bayar. Sekarang dah berapa tahun Pak? Dah 8 tahun sama saya. Sekarang dia bayar setahun 32 juta premiumnya. Dengar, kita meningkatkan Bapak walaupun dia beli kecil. Lepas tiap-tiap setahun sekali saya pergi, saya beritahu apakah dulu you pakai TV hitam putih, tapi sekarang warna. Dulu you duduk rumah kecil, sekarang rumah besar. Sebab kehidupan kita dah meningkat. Polis asuransi itu dah meningkat juga. Jangan you beli tiap-tiap bulan bayar 560,000 premi. Sekarang dah kaya, dah ada duit, apa? Dia pun tambah Pak. Ingat, insuransi memang kita ada banyak rejection, tapi jangan takut. Berani. Kita berani bertentang sama dia, nasihat dia. Saya akan beritahu you banyak lagi idea. Okay, next. Time management Pak. Tengok betul-betul. Ini yang saya mau anda semua nak buatkan tiap-tiap hari. Tiap-tiap hari saya mau. Okay, teman-teman. How do you feel? I feel good. How do you feel? I feel great. I am the champion. What lagi? How do you feel? How do you feel? How do you feel? Champion. Teman-teman, time management. Management waktu. Tengok bu. Okay. Meeting your goal. Teman-teman, memang semua orang ada goal. Benar? Semua orang ada goal. Tapi kita ada goal. Teman, klik daily. Pak, daily. Tekan lagi. Satu lagi, daily. Tiap-tiap hari, daily, weekly, monthly, dan yearly. Teman-teman, baik. Saya tahu banyak orang nak kontrol ini susah. Dia bilang, bagaimana saya nak kontrol? Okay, the biggest saya tahu teman-teman. Banyak susah kalau kita nak time, nak management waktu. Teman-teman, seorang buta
seorang buta. Apakah masalah dia? Dia tak suka ambil itu barang. Memang dia tak suka, seorang buta. Tapi dia terpaksa ambil itu barang tiap-tiap hari. Apa tu? Orang buta. Adakah pernah tengok orang buta? Bagi dia satu tepukan, tongkatnya. Teman-teman, orang buta tak suka ambil tongkat, tapi dia terpaksa juga ambil. Teman-teman, anda semua saya tahu, anda semua, teman-teman, anda semua tak suka buat prospecting, tapi itulah aktiviti anda. Terpaksa juga anda jumpa anak sabar. Hari-hari kita kena jumpa anak sabar. Itu yang tugas kita. Seperti orang buta, dia tiap hari kena pegang tongkat itu jalan. Teman-teman, anda semua hari-hari kena jumpa anak sabar, tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu. Next. Tengok, part-time agent. Saya bagi nombor ekor. Kalau dapat, you akan jadi kaya. 7136. Boleh? Di Indonesia kan tak boleh beli ekor, nombor ekor Tapi di Malaysia boleh? Boleh di Indonesia. Okey, ambil nombor tu. Apa tu? Kita awal kerjanya. Awal kerjanya jam 7. Yang part-time agent, tengok. Dengar betul-betul part-time agent. Awal kerjanya waktu jam 7. Okey, tiap-tiap hari kita jumpa satu presentation. Satu presentasi saja. Dia beli tak beli tak apa-apa. Saya selalu beritahu semua. Pak, apa khabar Pak? Luar biasa. Luar biasa. Nama saya Sela Pak. Saya daripada Prudential. Pak, saya dah pernah jumpa Bapak. Tiap-tiap kali di bank, di mana-mana saya tanya sama dia. Adakah pernah saya Bapak macam saya dah pernah jumpa Pak? Adakah Bapak kerja dekat Ambang? Saya kerja pernah jumpa dengan Bapak. Tak pernah jumpa. Tapi adakah Bapak kerja dekat Ambang? Tidak juga. Bapak kerja di mana Pak? Saya di sebuah perusahaan jasa keuangan. Oh, perusahaan keuangan. Ya, bagus Pak. Wah, saya dengar perusahaan apa nama Pak? Saya di Prudential. Prudential? Ya. Prudential. Kalau sebenarnya dia bukan Prudential, dia akan beritahu mana. Kita dah tahu dia kerja di mana. Lepas tu cakap, oh perusahaan ini saya dapat tahu gajinya tinggi Pak. Tidak Pak, baru dia bayar berapa juta Pak. Saya pun dah tahu dia punya pendapatannya berapa. Oh begitu Pak, saya dah tahu Pak. Saya dah tanya sama you Pak. Saya tahu baru-baru ini ramai penduduk-penduduk di Surabaya ini beli polis asuransi Prudential Pak. Kenapa Pak? The best insurance katanya. Hah? The best insurance katanya. Ya. Okey, kita tengok. Jikalau dia ada pernah dengar, dia akan beritahu. Kalau tak ada, dia cakap, saya tidak tahu. Oh, Bapak tidak tahu. Ramai di sini yang beli polisi asuransi Prudential Pak. Oh, Bapak belum pernah dengar. Pak, bolehkah bagi saya 10 titik saja Pak? Saya nak berbicara dengan you, polis asuransi Prudential Pak. Kebaikan dia medical card, simpanan itu Pak. Boleh Pak? Kalau Bapak tak minat, tak apa Pak? Bagi saya terangkan. Kalau Bapak tak minat, tak apa Pak? Kita akan jumpa lain Pak. Saya ambil medical card, saya bagi dia. Sebab Bapak, bila Bapak nampak saya jangan, bila Bapak nampak saya jangan ingat insuransi polis asuransi Pak. Bapak bila ingat polis asuransi, ingat saya Pak, telefon saya Pak, tolong nama kartu saya. Saya bagi begitu saja. Kalau dia bagi saya, dia akan cakap, okey Pak, saya boleh jumpa you. Bolehkah Bapak kita jumpa kedai kopi? 10 titik saja Pak, saya akan berbicara. Kalau Bapak tak suka, tak apa Pak, saya akan tinggalkan, bagi nama kartu saja. Kalau Bapak minat, kita akan berbicara lebih lama Pak. Okey? Saya minta kebenaran dia. Teman-teman, tiap-tiap hari saya jumpa begitu Pak. Saya jumpa bank, saya jumpa mana-mana, saya punya part-time. Mula-mula saya bawa Honda tanpa pintu, saya buat begitu. Tapi hari ini saya buat begitu Pak. Okey, next. Tiap-tiap hari 3. Waktunya 3. Jam waktu 3 saja. 6 hari seminggu. 6 hari teman-teman, 1 hari ambil untuk keluarga. 6 hari. Part-time agent. Next. Tengok teman-teman. Berapa banyak pendapatannya. Next. Okey. Presentasi dia, satu presentasi 6 hari 4 minggu kita akan buat 24 presentasi. Closing ratio, kalau kita jumpa 10 orang, kita hanya dapat 2 orang saja. Ini the world record statistik teman-teman. Walaupun saya dah 21 tahun dalam bidang industri ini, industri asuransi ini, saya masih banyak rejection. Saya terima banyak rejection teman-teman. Baru-baru ini saya ada terima satu rejection yang luar biasa. Nanti saya akan berbicara sama you. Dengar. 24 kes, 5 kes sebulan, 12 bulan setahun, bagi 60 kes setahun teman-teman. Kalau satu kes RM500 sebulan kali 12, kita akan setahun 360 juta. Betul teman-teman? Okey.
tahun pertama kita akan dapat pendapatan dia tiap-tiap bulan 12.600.000. Ibu dengar sebagai part-time. Bu, kalau tahun kedua 25.200.000, tahun ketiga 27 juta teman-teman. Adakah tak bisa kita buat? Bisa teman-teman. Tiap-tiap hari satu presentasi saja. Adakah ini satu masalah? Bu, tidak. Boleh, kita bisa buat teman-teman. Tapi kita punya attitude. Kita kena berubah. Itu yang kita mau. Okey, next, full time. Teman-teman tuliskan. Tulis dalam itu, rekod. Full time agent 9386. Nombor ekor full time, Awal waktunya jam 9 pagi. Tiap-tiap hari kita buat 3 presentasi. Pagi, sore, malam. Teman-teman, 3 presentasi saja. Okey, pagi, sore dan malam. Kerja 8 jam sehari. Waktunya 8 jam saja. 6 hari seminggu. Next. Tengok teman-teman. Ibu, jikalau ibu jadi seorang ejen, full time ejen, apakah pendapatannya? Tengok dulu. Okey? 3 presentasi sehari, 6 hari sebulan, 72 presentasi sudah. Closing ratio sama juga. Kita jumpa 10 orang, nasabah. Jumpa 10 nasabah, kita akan dapat 2 saja. 72, 14 kes sebulan. Kalau 12 bulan, 168 kes. 500 rupiah saja. Hanya 500 sebulan. Teman-teman, you akan dapat 1 miliar 8 juta. Income-nya sebulan 35 juta. Teman-teman, tengok. Teman-teman, bisa. Bisa. Teman-teman, itu yang saya bilang. Dah 21 tahun dalam bidang ini. Masih income saya seperti ini, teman-teman. Sebab tiap-tiap hari saya buat. Tiap-tiap hari saya buat prospecting. Teman-teman, adakah pernah buat kompleks pameran? Kompleks mall, di mall? Ada. Teman-teman, baru-baru ini saya close satu case yang luar biasa, teman-teman. Ini adalah pengacara, lawyer dekat kompleks. Saya jumpa sama dia. Saya bilang, Pak, saya adalah daripada Prudential. Di kompleks, di mall, kita buat pameran. Kita bagi dia brochure, kita bilang, Pak, saya ini adalah daripada asuransi insurans, Pak. Dia bilang, oh, asuransi. Daripada mana, Pak? Saya dari Prudential. Oh, saya sudah beli insurans. Saya dah belilah, cukup. Polis asuransi saya sudah cukup. Okey, Pak, bagus, Pak. Pak, adakah pernah Bapak dengar business insurance? Dengar, teman-teman. Saya tanya dia, ini adalah kita boleh buat. Mula-mula, saya pun teman-teman, saya pun daripada dulu buat polis seperti 500,000, 300,000. Teman-teman, saya buat begitu. Tapi sekarang, dah lama kita belajar. Kita meningkatkan. Saya tanya dia, adakah Bapak dengar polis asuransi business insurance, Pak? Polis business insurance. Dia cakap business insurance. Ya, Pak. Bapak kan pengacara. Di kantor Bapak ada berapa pengacara, Pak? Oh, kita ada 6 director. Dia bilang 6 director. 6 pengacara. Cuma dia yang director, shareholder. Saya bilang, oh, ada 6, Pak. Pak, begitu saya nak ambil masa nak berbicara dengan Bapak, nak buat presentasi untuk 6 director, Pak, mengenai business insurance. Dia tanya, apa tu business insurance? Pak, sekarang mungkin tak ada sempat, Pak, saya nak berbicara dengan Bapak. Bolehkah Bapak bagi saya masa ni? Saya pergi ke kantor, saya berpresentasi untuk 6 orang, Pak. Dia bilang, boleh. Okey. Mula-mula saya pergi hanya nak survey. Tanya tarikh lahir, date of birth, sama-sama berapa polisi asuransi. Semuanya ada polisi asuransi.